material tu dah bagus. Dia punya polyethylene kan, tengah-tengah. Mungkin depan tu aluminium, tengah-tengah core dia pakai polyethylene. Tapi masa bakaran tu mungkin aluminium base depan tu dia tak berapa cantik. Dia panas kan, dia melted. Dan bila dia melted, dia bakar yang bahagian plastik tu. Polyethylene core plastik kan, hydrocarbon dia bakar lah sekali. Dia ni surface depan dia dah comply lah. Dah comply lah. Dia dah ikut fire resistant. Tapi sebab api tu terlalu kuat, benda tu makan dia. Bila dia makan, dia cair melted, so dia punya polyethylene plastik tu terbakar. Kalau ikutkan ada juga yang material jenis tahan, yang paling tahan sekarang trading ialah bricks kan. Bricks ataupun yang kata apa yang mix dengan simen. Simen, apa-apa material yang gunakan elemen simen dalam trading tu, dia company yang pengeluar trading ni, dia mungkin dia buat bahagian depan tu lebih tahan pada api kan, dia lambat sikit melted, so mungkin selamat. Sebab polyethylene ni yang penting dia banyak core tu, dia boleh absorb heat, itu bunyi kan, soundproof, heat. Kalau building tak ada benda tu, memang dia rasa building tu panas. Lagi macam ni. So saya rasa kalau dia dah betul-betul prevent bangunan-bangunan tinggi, tak nak pakai lagi polyethylene, dia kena decide dia nak pakai full metal ataupun dia nak ada satu composite yang gunakan simen kat bahagian core. Itu saja. Tapi berat lah. Jadi kalau saya berat, so dia akan jadi mahal sikit. Kalau plastik murah, sini mahal. Of course lah, daripada dulu lagi sprinkler system memang reduce fire. Tapi maintenance problem. Itu kan, ada certain macam ni sprinkler. Tak, you boleh tahu yang certain sprinkler ni kadang-kadang tak function, pump tak jalan. Water pump nak function. So sprinkler okay, once you letak api kan, kick dekat sprinkler, dia pecah, dia punya bulb tu, air tak keluar. Because why? Because pump dia tak jalan. Itu maintenance issue. Cumanya api tu, ada certain api dia tak boleh padam dengan air. So kalau you nak berapa banyak pakai sprinkler system dalam sebanyak mungkin boleh. Cuma masalah sekarang ni kos yang dapat. Semua nak, bila nak buat sprinkler system, dia kena check punya pressure water kan. Dia tengok daripada keluasan area kan, volume area bilik. Saya kira bilik ni besar berapa keluasan dia punya volume, dia baru kita tentukan berapa banyak bilik sprinkler dia letak. Bukan main letaknya macam 2-3 tak boleh, dia ikut pada luas bilik. Dia ada calculation ni, dia punya semua tu ada calculation, ada effect, size pipe, dia punya sebab dia punya bahagian apa, dia punya diameter air tu kan, dia nak cover berapa area. Macam tu lah biasanya cover area dan berapa lama api nak padam, macam tinggi kan, kata dari bakar sini, so berapa lama api tu akan padam. So semuanya depend pada calculation lah. Saya tak boleh nak kira berapa banyak, tapi kita boleh buat ratio lah. Tengok bilik besarnya ada 4. So imagine macam ni tak? Dia kurang macam tu. So dia akan cover certain area. So dia diameter tu refer pada pipe size dengan pump. Kalau pump tak kuat, diameter pipe ada banyak resistant, slow dia jadi kecil. Tak ingat dia dengan pipe ni kena check dia lah, kadang-kadang certain pipe tu dah berkarat, dia tak jalan lah, few years tak jalan, 10 tahun, 20 tahun macam tu. Air dia duduk, dia dalam karat, kena buat maintenance. So itu je lah depan saya kan, lagi banyak lagi bagus, tapi lagi banyak kan pressure drop kan.
Kena betul-betul punya calculation yang betul-betul precise baru dapat. Dia starting from the pump, piping, area, volume punya everything, semua tu main peranan. Semua tu related baru dapat gas pressure kan. New system sekarang ni kalau you tengok fire prevention kan, dah macam-macam teknologi lah kan. Itu mungkin bangunan lama tu, building lama. Building baru sekarang mungkin ada special safety valve lah. Safety valve. Dia macam auto detection lah, auto detection pump, safety valve tutup. Sebab dia incoming daripada luar building kan. Luar building, sebelum dia masuk ke building, dia dah cut spaces. Itu je. Kalau you nak gunakan prevention macam air ke, tak boleh lah. Gas mana boleh padam kan. Api dia gas tak padam. Memang continue lah dia. Habis lah sampai gas tu. Tapi benda tu kan daripada services kat luar kan. Macam Malaysia banyak lah gas Malaysia yang supply gas masak ke apartment, ada pressure yang you punya gas macam ni you punya gas, bila you ada open satu part kan, buka kan. So gauge ni yang pressure mungkin dalam keadaan 200 PSI, tiba-tiba dia drop sebab kita ada banyak opening ni, bakar lah, pecah ke, pipe pecah ni, dia akan drop. Bila dia drop, dia detect terus, cut off. Itu je.